Capital. Eh, maybe. Tadi kita panggil apa? Hub tak ada siapa guna air patrol sini orang. I'm gonna change my gun lah. Nak guna apa sayang? Tech 9. Tech 9? Tadi kau guna apa tadi? Aku guna Tech 9 tadi. Ya, aku yang guna Asitan tadi. Alright, let's go boys. Oh, oh. You leave me alone, Azhar. Sorry bro. This what you get. This what you get. Bro, last game pun kau selalu leave aku. Bro, not to worry bro, I will leave you. Bro, belakang bro, belakang bro, belakang bro, belakang bro, belakang. Where they spawning? Wait, what the fuck? Kenapa drone TBKI? Itu lah, aku pelik tu. Alah, kat small house. Cap A back lah, cap A back. Let's cap A back. Oh my god. Oh, hey, somebody sniping ah. Nak pergi rumah ke? Orang ke A call nak ke C. Aku ya, aku ya. Petrol station. Dude, there was somebody here since just now, the fuck. Oh yeah. Ooh, where the ammo boxes? Losing B. Taking C. Got him. Up. Oi, gila, cepat je. I'm on fire today. Oi, gila tu. Double nuke lah ni. Double nuke inbound. Oh yo. Bye bye bye. You gonna spawn petrol. Oh ramai sih luka petrol. Aku pelik dah aku tak secure tadi. Aku dah bluff kau ni dah terlalu lama bulat. Tapi tak ada. Tak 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 boleh pergi. Aku pelik tadi tadi awal-awal kena lah. Aku pergi lah. Aku tak boleh. Got him. Wait. Oi aku mati. No, I took. I'm still on Simpson Street. Okay, okay. Go on, go on. Behind you, sir. Securing Charlie. Oh, sorry, sorry. This isn't working. We're behind. Yeah. Oh, that's even because. Ah, that's funny. Go on, go on, go on. Oh my lord. Position. A bad position. No, no, no. Yep. No. Oh, me. Tidak. Siapa Nation ada? Mami meninggal. Oh shit. Ni ada dalam game ai. Wo wo wo, where dia? Sinyal je tu. Dah, how about we lose this round and then we come back next round. boleh. Kita buat another new. Kita buat macam comeback story kan. Ha. Tu dapat new kan. Oh, malu sial. Berapa lagi? Oh shit, everybody go inside. Ada orang kat A ke? Allahu Akbar. Petrol station. Ash. Siapa dia? Aku tak dekat.
I'm a 13. Let's go, Reza. Only Reza, 70 more. Zumba, Zumba, play it safe. Play it safe, do, play it safe. Oh, Sandy tak ada, ah, mampus tu. In like 5 or 6 hub. More killer, I'll get my hub. Aku terpanggil aku punya hub. Manggil bukan aku hub. Thank you. Kan nak catch one flag. Ya Allah, mudahnya aku. 15, let's go. Eh, Azhar gun. Ah, fuck! Mati. Last mati. Di sniper aku tu, mampun. Okay, man, mati baru, man. 15 kill streak. Oh, yeah. Zed, you hurt. Oi, Sean Pan tu. Be four. Be four. Ada siapa-siapa dekat? Mamek tu. Apa dia? Secure the objective. Taking Charlie. Ni aku ada hub ni. Yugi. Ui, heavy gila. Oh gila. Aku dah lepas hub. Aku pun ambil hub aku. Unfinished hub ni. Go on. Eh, oh dia kat atas. I get over. Eh, kena KP dia ke? Haa, Azee game ends eh? Ayo. Alright. So cat B atau bagi pasir dong. Hello, I said you not leave me. No, I'm gonna try it. Let's go. Ah, tak nak pergi. Bagi dorang cap C lah kalau boleh. Ah, boleh. Push the spawn lah, push the spawn. Oh my, thank you, Robo. Hey, thank you, Lucky. Thank you. Thank you, Kip. Thank you. Come on. Aku on. Aku on. Come on. Bagi jawab misi lah, bagi jawab misi. Jangan kedekut. Sao, kami story. Oh, alamak. Ah, apa dah event dia? Oh, he's safe. Betul ni, I have another spy ni. Spy plan lah, I have another spy. Thank you. Oh my god, thank you, there's a put two. Mampus! Aku cuk! Astaghfirullahalazim, mana haram alib. Aku cuk! Aku lempat! You guys go ahead. Aku lagi empat, aku lagi empat. Aku kecewa. Aku cuk! Okay, mak, tolong. Aku lagi tiga. Anybody hop? Kat hashtag. Kat A stack satu, dekat A satu. Go on hit. Kat A bang. Kat A. Wait, better start camping. Okay, man. Tumor. Kat A ramai. I'm camping C, ya. A ramai, I'm not killing. Yeah, one more kill. Aku nak. Go on, ready.
I mean Aish, kau dalam aku yeah. punya map, kau punya tu tak ada sia. Kau punya triangle. Aku nak, aku nak. I'm waiting. Get him, get him. Let's go, baby. Baik. One, eh? Aku tengah land. One machine just the best. Oh, dude, we got a cap. Yeah, okay. Capping. It's okay. Huh? I want to screenshot this, yeah. Everyone is double points, yeah. Tak. Double digit. Almost 30k, yeah. Bodo. Hey, have to triple cap, maybe, yeah. I think I have to triple cap. Yeah, sure. Okay, triple cap, lah. Losing Charlie. Capturing the objective. Oh, kau apa sih? Ya, ini tu triple cap, guys. Ini triple cap. Triple cap. Sebab dia 174 tu. Don't let the cap. Oh, maaf. Fahad, dia buka belakang. I'm still going. Aku jaga ya, aku jaga. 22 tu sekarang. Boleh. Aku stop kill, aku jaga flat je. 23. jaga guys. Oh wait, they can cap now, I think. Yeah. Because we are leading. Ah, let them cap. Okay. Yeah, hey, can call it now ah. Aku rasa kalau 190 call tak now, sempat. Eh, siapa yang streaking tak? Siapa yang streaking tak? Aku tengah blow. Eh, cepat tu. Dah, tak make, make. Panggil lah. Alright, dead. Tak sempat nak blow. That's the same time tu, ya, Iman. Oh, sempat blow lah. Baik. Let's go. Alah. Ni kalau MW kan dia hold the tu tau score. Two nukes today. Today. Kau mati cengeng. Orang tu I'm on fire. Tak sangat mati. Siapa yang cakap ni? Asal ke game?